Salam guys, hari ni aku nak buat sambal belacan ikan bilis ya. Bahan-bahan yang diperlukan: bawang putih, bawang besar, cili padi, belacan dengan ikan bilis, limau sikit, garam, encik aji dan juga lesung batu. Kalau tak ada lesung batu tak boleh buat. Biasanya kita makan sambal belacan ni dekat kedai, tapi bukannya yang sambal belacan ikan bilis, sambal belacan kosong saja. Jadi aku nak try lah hari ni. Buat dah lama tak merasa sambal belacan ikan bilis. Yang ini semua kita nak goreng sikit. Yang belacan pun aku nak goreng sikit lah, sebab aku nak panaskan saja, bukan bakar je. Panaskan dalam kuali, lepas tu